Calon PH Parlimen Padang Serai Muhammad Sofi Razak menzahirkan harapan agar BN memberi laluan kepada parti itu bagi berhadapan dengan saingan sengit PN dalam PRU di Parlimen Berkenaan 7 Disember depan. Ia susulan PH dan BN kini berada dalam kerajaan perpaduan dipimpin Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kerajaan Sabah serah kepada pucuk pimpinan persekutuan bagi menentukan jawatan timbalan Perdana Menteri kepada negeri itu atau sebaliknya. Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Haji Jinob kata pihaknya tidak membuat tuntutan berhubung jawatan itu. Penganalisis politik Dr. Nur Aida Kipli berpandangan parti gabungan yang menganggotai kerajaan perlu diberi peluang untuk kemukakan nama-nama ahli parlimen parti untuk menganggotai barisan kabinet. Ikuti liputan dan analisis pasca Malaysia memilih setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com, saluran pilihan raya anda.